Mari sama-sama kita mulakan dengan kita membaca surah Al-Fatihah agar Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan segala urusan kita insyaAllah. allah Hadza al niyyah qul niyatin solihah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maalikiyawmid إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم، قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته ولا عسيرا الا يسرته، ولا مريضا الا شفيته، ولا عيبا الا سترته. ولا فقيرا إلا أغنيته إلا وَلَ ولا غنيا إلا شكرته ولا دينا ولا هاجة منها وإج الدنيا ولا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين أما بعد الحمد لله Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas bertemu sekali lagi di dalam rumah Allah pada pagi yang mulia ini, pada hari yang mulia. Saya mendoakan agar ibu-ibu sekalian dalam keadaan sihat dan afiat dan berada dalam keadaan tingginya iman kita, tingginya amal kita dan juga moga-moga Allah SWT memelihara diri kita, memelihara juga ahli keluarga kita. InsyaAllah amin. Ya Rabbil Alamin. Baik, kita akan sambung kembali perbincangan kita. Kita dah habis, kita dah habis hadis 37 eh. Okey. Sekarang ni kita baca hadis ke-38. Hadis yang baru eh. Hadis yang baru. Okey. Boleh, terima kasih. Ha, dapat maju ke depan sikit boleh, tak ada masalah. Baik, hadis yang ke-38 daripada kitab Al-Wafi Syarah Hadis 40 Imam An-Nawawi rahimahullahu taala hadisnya mengenai wasilah menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan pencapaian cintanya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna Allah Ta'ala qala Man ada li waliyan Faqad aadhan bilharbi وما تقرب الي عبدي بشيء احب الي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani a'taytuhu wa la in ista'adhani la u'idhannahu rahul bukhari rahimahullahu taala daripada abu hurairah radhiyallahu anhu katanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda sesungguhnya allah subhanahu wa taala berfirman Barang siapa memusuhi wali-waliku, sesungguhnya aku mengisytiharkan perang ke atasnya. Dan tidaklah seorang hamba itu menghampirkan diri kepadaku dengan sesuatu yang lebih aku cintai. Melainkan dengan barang siapa yang telah aku fardukan ke atasnya, berterusanlah hambaku mendekatkan dirinya kepadaku dengan mengerjakan amalan-amalan nawafil hinggalah aku mencintainya apabila aku mencintainya aku akan menjadi pendengarannya yang dengannya ia mendengar aku akan peng, aku adalah penglihatannya dengannya ia melihat dan tangannya dengannya ia memegang dan kakinya dengannya ia berjalan dan jika ia meminta dariku aku akan mengurniakannya. Dan jika ia memohon perlindungan denganku, aku akan melindunginya. Hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Hadis ini telah diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari di dalam Ar-Riqaq iaitu Bab Tawaduk. Hadis nombor 6137. Dan di dalam Al-Bukhari terdapat tambahan. وَمَا تَرَدَّدْتُ فِي شَيْءٍ أَنَا فَعِلُهُ Terdudi, an nafsi abdil mu'min yakrahu al mauta wa ana akrahu musa'atu musa'atahu tidaklah aku teragak-agak tentang sesuatu sedangkan aku adalah pelakunya keraguanku pada diri seorang hamba-ku yang mukmin yang bencikan maut dan aku pula bencikan kejahatannya okay. ini adalah hadis kursi Ya hadis kursi kerana ada perkataan innallaha taala qala sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman jadi maksud hadis kursi ini adalah firman Allah Subhanahu wa taala tapi dengan kata-kata yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita dah bincangkan dalam topik-topik uh, yang lain ataupun hadis-hadis yang lain iaitu perbezaan antara hadis hadis kursi dan juga al-Quran Karim Al-Quran dia adalah 100% kalamullah, kata-kata Allah Subhanahu wa taala iaitu Nabi Sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada umat manusia. Tapi kalau hadis kursi, dia punya wahyunya memang daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kata-katanya ada Nabi SAW olahkan, gunakan dengan pemahaman orang-orang pada waktu itu juga. Ha. kalau misalkan kata hadis biasa yang kita baca, hadis Nabawi, hadis Nabawi itu memang datang kata-katanya daripada Nabi SAW. Tapi wahyunya, pengetahuannya datang daripada Allah Subhanahu SWT. Tapi bahasa dia Nabi yang sampaikan kepada kepada uh, umat manusia. Jadi itu sedikit perbezaan lah kalau kita kata Uh, hadis kursi dan juga ayat Quran. Apa bezanya lagi? Ayat Quran kita boleh buat baca dalam solat. Tapi kalau hadis kursi tak boleh buat baca dalam solat. Boleh tak nanti nak baca, nak solat tahiyatul masjid baca hadis ni lah. Lepas fatihah tak boleh. Uh, nak baca, bacalah surah-surah yang ada dalam Al-Quran Al-Karim. Okay? Itu secara ringkas. Baik. Kepentingan hadis ini. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala memelihara dan menjaga para walinya dengan cinta dan pemelira, pemeliharaannya, memerangi mereka yang ingin berbuat jahat terhadap wali-walinya. Jadi nanti insya Allah dalam istilah dalam perbincangan kita kita akan bincang siapakah mereka yang digelar sebagai wali-wali Allah. Okay. Hadis yang mulai ini menjelaskan siapakah wali-walinya dan para kekasihnya di dalam dunia dan di akhirat. Justru itu dikatakan tentang hadis ini bahawa ianya adalah semulia-mulia hadis yang menukilkan mengenai para wali. Jadi kalau nak bincangkan tentang para wali, hadis yang paling mulia yang ada berkenaan dengan wali, martabat wali adalah hadis ini. Sebab apa? Sebab wali ini dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa ya, Taala. Siapa sahaja yang memusuhi wali-wali Allah, maka Allah sendiri akan memusuhi orang tersebut. Siapa yang cinta kepada wali-wali Allah, Allah juga akan cinta kepada orang tersebut. Jadi penting untuk kita mencintai para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Kata Ash-Shawqani, Imam ash shaukani rahimahullah ta'ala, dia berkata, hadis man ada li waliyan, barang siapa memusuhi wali-waliku. Itu hadis ini, mencakupi faedah-faedah yang banyak dan banyak manfaatnya bagi orang yang memahaminya dengan sebenar-benarnya dan merenunginya sebagaimana sepatutnya. Okay. Jadi Ashokani kata ini adalah hadis yang banyak manfaat bagi orang yang memahami. Bagi orang yang faham. Maksudnya macam mana? Maknanya kalau orang dia tak kalau orang dia tak berapa faham tentang martabat sang wali, maka dia akan rasakan hadis ni macam okeylah, bukan untuk aku lah. Ha, bukan untuk aku. Kan? Saya kasih contoh lah. Eh. Saya kasih contoh. Uh, kalau misal kata seseorang tu, eh, seorang rakyat jelata, eh, rakyat yang tinggal dekat negara tersebut, jika apa yang dia lakukan dekat negara tersebut, pekerjaan dia ataupun dikata kata uh, contribution dia terhadap negara, Kemudian apabila apa yang dilakukan itu diiktiraf oleh orang yang besar dekat negara tersebut. Contoh presiden ke, perdana menteri ke, dia di sebut, okey, sebut Fulan telah melakukan perkara sekian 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 dan kami mengucapkan terima kasih di atas apa sokongan, penghargaan dan juga semangat dia melakukan perkara tersebut. Jadi orang yang datang tu daripada pangkat yang besarlah, presiden ke, daripada menteri dan sebagainya. Okay, Bagi orang yang buat servis tersebut, dia akan faham penghargaan yang diterima. Sebab bukan senang nak dapat penghargaan tersebut bila datang daripada orang yang besar. Dan orang-orang yang datang daripada jalan yang sama, contoh dia buat benda-benda yang sama kan, tapi dia diiktiraf satu orang ni, maknanya nak katakan tugas yang dia buat ni lebih baik, lebih berharga berbanding apa yang dia laku. Dan kalau misalnya kata dia ada hati yang bersih, dia akan cuba usaha untuk jadi macam dia juga. Dia sebagai contoh tauladan. Like faham tak? Boleh faham tak maksud dia? Dia tak faham lagi. Tak faham juga? Okey lah. Macam mana nak faham? Eh? Okay. <laughs> tak faham tak apa? Okay. Saya contoh. Ibu-ibu depan saya ni. Semua belajar. Betul? tapi ada yang belajar dengan saya daripada first day belajar. first day. first day bila? Ingat? Teringat. Ah, ha. 2017, 4 April Mei, Saya ingat lagi. Ha. 4 hari bulan Mei 2017. Itu kita start kuliah. Ha. itu start kuliah. Baca hadis pertama, hadis 40, hadis nombor 1 kita baca. Ha. Jadi ada yang dah dengan saya dah daripada hari yang pertama. Jadi dalam ramai-ramai yang ada ni, ramai-ramai yang ada ni, saya mengiktiraf satu pelajar je. Ha jadi dalam ramai-ramai dia yang macam orang kata tu the apa the top student lah istilahnya, the top student. Jadi sebagai sang guru apabila menghargai menghargai anak murid, anak murid akan rasa gembiralah. Kan? Mungkin kita rasa rasa bangga dengan penghargaan yang diberi sebab bukan senang nak dapat penghargaan daripada orang yang yang orang kata tu yang mempunyai pangkat dan sebagainya. Faham tak? Jadi yang lain-lain ni bila sang guru bagi penghargaan kepada satu pelajar, dia sepatutnya memberi semangat kepada pelajar-pelajar yang lain untuk nak jadi macam orang tu lah Faham tak? Ah, baru paham eh. Oh, nak cakap dengan ibu-ibu baru semua fahamlah. Okey. Ha. jadi kalau misalkan macam itu mungkin penghargaan macam mana? Contoh kalau saya buat test ke apa kan, dia kalau dapat markah penuh ke apa, saya kasih hadiah ke, dapatlah satu ribu dolar action je. Satu ribu dolar kan. Ha. bila dapat satu ribu dolar semua semangat kan eh? nak belajar. Ha. jadi macam itu, penghargaan daripada seseorang kepada satu orang yang lain. Okay kemudian dilihat oleh orang-orang lain sebagai satu motivasi untuk memperbaiki diri jadi lebih baik daripada orang tersebut. Jadi hadis ni kan hadis ini Allah menghargai para wali Allah. Wali-wali Allah. Kita tak akan bincangkan siapa tu wali Allah lagi. Kita belum bincangkan. Tapi ni title wali Allah. Semua daripada kita ni boleh jadi wali Allah Subhanahu wa taala. Okey? tapi Allah sekarang kata wali Allah ini dia ini dihargai dengan apa Allah jadi pendengarannya Allah jadi penglihatannya Allah jadi tangannya Allah jadi kaki bermakna semua gerak-geri si wali Allah ini digerakkan ataupun dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala supaya dia selamat dekat dunia selamat dekat akhirat jadi sebagai orang yang nakkan seumur hidup kita ni kita nakkan kasih sayang Allah, belas ihsan Allah, rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang ni kita dapat tahu wali Allah dapat nikmat tersebut. Jadi kita akan usaha untuk jadi wali Allah Subhanahu Wa Taala juga. Betul tak? Sebagai motivasi. Oh, wali Allah, Allah kita jadi pendengaran, apa Allah jadi pendengaran kita, Allah jadi penglihatan kita, Allah jadi tangan kita, jadi kaki kita dan sebagainya. Dan semua pergerakan kita ni Allah akan bantu. Kita nak macam itu. Kita nak jadi macam itu. Jadi kita usaha untuk jadi wali Allah subhanahu wa ta'ala. boleh faham? faham? Jadi untuk orang yang tahu nak dapat nikmat Allah subhanahu wa ta'ala, ya inilah antara caranya macam mana kita boleh usaha untuk memperbaiki diri. Ha, tapi kalau rasa macam oh wali Allah wali Allah lah kita bukan wali Allah. Ha, jadi dia macam merasakan macam dia tak nak jadi orang yang ada pangkat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sama juga kalau pergi pada pelajar tadi lah. Oh dia lah top student aku bukan top student. Jadi dia pun tak nak tak motivate diri dia untuk jadi yang lebih baik. Ha, dia je lah yang buat kerja yang dihargai oleh presiden ya. Eh? Saya tak dihargai siapalah saya ni sebagainya Kalau mentaliti dia macam itu, macam itu je lah dia tak akan cuba perbaiki perbaiki diri. Okey. Jadi Imam ash syaukani kata hadis ini faedahnya banyak dan banyak manfaatnya bagi orang yang faham. Bagi orang yang memahaminya dengan sebenar-benarnya dan merenunginya sebagaimana sepatutnya. Jadi hadis ni baca, jangan kita cakap oh ni orang lain. Tak, tapi dia jadi semangat untuk kita untuk menjadi salah seorang wali Allah SWT. Imam Al-Thuki berkata, Hadis ini adalah usul dalam menuju kepada Allah Subhanahu SWT dan mencapai ma'rifah dan cintanya. Jalan untuk menunaikan perintah-perintah fardu yang batin adalah iman dan yang zahir adalah Islam. Cantuman atau gabungan kedua-duanya adalah ihsan. Sebagaimana yang dicantumkan oleh hadis Jibril AS. Ingat lagi tak hadis Jibril? Ingat lagi tak hadis Jibril? Tahu hadis Jibril? Uh, hadis Jibril ni hadis yang kedua dalam hadis 40 yang kita baca ni. Hadis kedua. Hadis Jibril, kalau kata hadis Jibril adalah hadis di mana para sahabat sedang duduk, kemudian ada seorang lelaki yang datang depan Nabi, duduk sebelah Nabi, kemudian dia tanya dengan Nabi kan, apa itu Islam? Nabi jawab Islam tu adalah rukun Islam yang lima. Kemudian kamu betul. Kamu betul. Kemudian tanya apa itu apa itu iman. Kan? Nabi jawab iman tu ada enam perkara. Betul. Kemudian apa itu ihsan? Ihsan itu adalah kamu menyembah Allah seakan-akan kamu lihat Allah. Kalau kamu tak nampak Allah, maka ketahuilah Allah mengingati kamu. Ini hadis Jibril nama dia. Hadis nombor dua dalam kitab hadis 40. balik boleh rujuk balik. Jadi bila kalau kita baca dalam mana-mana kitab pun, kalau dia cakap hadis Jibril, hadis tu lah. that's the reference. Okay? Hadis Jibril. Jadi hadis ini yang kita baca, hadis yang 38 ni, hadis tentang wali Allah ni, dia ini mencakupi perintah-perintah batin iaitu iman iman dan perintah-perintah zahir iaitu Islam. Jadi kalau iman ni di dalam diri kita, kita mengimani Allah Subhanahu taala, mengimani rukun-rukun yang ada. Okey. Kalau Islam adalah perbuatan kita, amalan kita. Rukun Islam kena solat, kena puasa, bayar zakat dan sebagainya. Dan bila digabungkan kedua-duanya baru ada istilahnya ihsan. Maknanya dia buat satu amalan Kemudian ada iman dalam amalan tersebut. Dalam solatnya tu ada khusyuk, ada tawadu, ada rendah diri dan sebagainya. Dalam bayar zakatnya tu ada insaf, ada taubat, ada hapa dan sebagainya. Ha, itu baru dinamakan combine dua-dua, dia ada ihsan. Jadi, apa orang kata tu, buah daripada iman dan amal itu adalah ihsan. Adalah ihsan. Okay. Ihsan merangkumi makam-makam para salik iaitu orang yang menuju kepada Allah Subhanahu wa taala yang terdiri daripada zuhud, ikhlas, muraqabah dan selainnya. Ha. jadi zuhud ni apa zuhud? Zuhud ni adalah orang secara ringkas eh zuhud ni adalah orang yang di dalam dirinya dalam hati itu tidak ada cinta kepada dunia. Itu zuhud Tidak ada cinta kepada dunia. Adakah orang yang zuhud itu orang yang tak ada dunia? Tak. Tak semestinya orang yang zuhud itu dia tak ada dunia. Apa maksud saya? Okey, saya kasih contoh eh. Boleh tak orang yang zuhud dia pakai pakaian yang cantik-cantik? Dia pakai kereta yang mewah-mewah? Dia tinggal dekat rumah yang besar-besar? Boleh tak orang yang zuhud? Tak boleh. Saya tak boleh. Hmm. Faham tak boleh? Boleh tak? Boleh. Sebab zuhud bukan bermaksud dia tidak ada dunia. Tapi dia tak cintakan dunia. Beza tau. Beza tau. Okay. Kata betul ke? Macam mana kalau kita nak tahu orang tu orang tak cintakan dunia sedangkan dia punya kereta Masya Allah. Kan? Kereta dia Masya Allah. Rumah dia besar. Isterinya pun besar. Kan? Ha, jadi macam mana nak tahu? Okey, contoh saya kita cakap kisah Imam Abu Hanifah rahimahullah taala. Imam Abu Hanifah kan mazhab Hanafi, dia ni orang kaya. Orang kaya raya. Tapi dia ni terkenal dengan zuhud. Dia kaya raya, dia ini adalah saudagar kain. Ha, saudagar kain. Dia jual kain, okay. kain tenun dia yang dia jual tu mahal-mahal, mahal-mahal. Dia memang kaya raya. Okey. Tapi dia tak ada cintakan dunia. Dia kalau datang masjid, datang kuliah sebagainya, semua pakai baju yang kot-kot ataupun dikata jubah yang mahal-mahal. Kenderaan dia pun kenderaan yang mahal-mahal. Itu Imam Abu Hanifa rahimahullah. Tak? Tapi dia ada zuhud. Macam mana zuhud dia? Dia kata, setiap kali dia ada 4,000 darham ataupun 4,000 dinar, tak silap saya. Kalau misalkan dia kumpul wang, kumpul duit, bila dia ada cukup amount of thought 4,000 dirham ataupun 4,000 dinar, semua tu dia akan sedekahkan pada orang. Semua sedekahkan pada orang. Kemudian dia kumpul balik. Dia kumpul balik. Itu cara dia. Sebab dia tak ada rasa macam, eh sayanglah aku dah kerja lama-lama eh. Lepas tu duit ni nak kasi orang senang-senang eh. Tak. Dia tak ada fikir macam itu. Ambil sedekah pada orang, kumpul balik. Itu cara Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Jadi dia pun zuhud. Okay. Macam mana ni kalau zuhud pakai baju cantik-cantik, pakai baju nampak kaya lah, istilah nampak kaya. Allah SWT berfirman, Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Dan dengan nikmat yang Allah bagikan kepada kamu itu, tonjolkan, tunjukkan. Bagi tahu pada orang, kita ni orang Islam, kita orang beriman, bukan orang yang yang kusut masai, bukan orang yang selikih. Tapi kita orang yang menjaga kita punya appearance. Sebab dengan appearance, okay, dengan appearance orang akan pandang kita. Kalau misalnya kata, contoh kita businessman, kita tengok dia ni seleki pun, kita pun nak buat bisnes dengan dia pun tak tak selera. Eh. Tak selera. Tapi kalau kita jaga image kita, orang cakap, okay, ni mungkin orang yang boleh dipercayai. Pandangan orang kepada kita, menam, menam, macam mana apabila dia lihat kita tu, kita ni ibarat seperti duta kepada agama Islam. Jadi hey, bila tengok kita, cakap, hey, orang Islam ni memang jaga dia punya kemas, jaga tentang kekemasannya, jaga tentang dia punya aa, disiplin dia kan. Janganlah kita selalu dengar eh. Aa, ni ni janji Melayu ah. Eh? Dia pernah dengar eh. Ni janji Melayu. Janji Melayu maksudnya apa? Janji pukul 10 datang pukul 11. Ah, eh? itu janji Melayu eh. Aa, tapi kita jangan tunjukkanlah ni janji apa kita ni orang Islam kan. Eh? Kita janji, janji Islam. Kalau janji kau pukul 10 pukul 10 lah datang. Ataupun kalau boleh 10 minit awal dah datang dulu kita prepare dan sebagainya. Itu kita kata disiplin. Jadi orang nak meniaga dengan kita pun dia tak ni. Dia tak rasa macam ini betul ke tak betul tak boleh dipercayai dan sebagainya. Sebab orang Islam dikenali sebagai orang yang amanah. Orang yang amanah. Okay. Jadi zuhud. Zuhud tak semestinya dia tak kaya. Tapi dia kaya tapi dia tak cintakan dunia. Kalau misalkan dunia tu hilang dia dah lah tak kisahlah macam kasih pada orang ke kalau misalnya kita hilang dia tak adalah menangis kan air mata darah keluar tak serta ada handphone dia pecah dia menangis melalak dia marah orang dia pukul anak ke sebagai apa sebab anak pecahkan tak ada dia memang dia hilang dia hilang tapi dia akan cari benda lain dan sebagainya okey dan antara sahabat yang paling uh, paling hebat eh Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu taala anhu ahli syurga dia ni memang terkenal dengan kekayaannya, dia, bisnes dia ada orang buat kajian kalau Abdul Rahman bin Auf dia punya harta kekayaan yang dia ada kalau kita translate sampai ke hari ini kekayaan dia dia lebih kaya daripada Jeff Bezos. Kenal Jeff Bezos? Tak kenal. Macam mana nak jadi kaya kalau tak kenal orang kaya? <laughs> Jeff Bezos ni uh, orang yang buat Amazon, Amazon. Tahu Amazon? Amazon kan. Selalu order online kan pakai Amazon kan. Ah ha, ni owner dia Jeff Bezos. Dia orang yang paling kaya. Kenal apa Elon Musk. Elon Musk. ah ha, Elon Musk. Dia orang yang kaya. Dia beli Twitter 44 bilion. Macam itu duit kocik dia. Duit kocik beli barang 44 bilion. Ha. Okay. Ni semua orang kaya-kaya. Kalau dia kira Abdul Rahman bin Auf ikut harta kekayaan dia kalau transfer pada hari ini dia lebih kaya daripada tu dua pun. Combine. Ha, combine. Maknanya bisnes maju, booming, kaya raya, sebagainya. Tapi dia ahli syurga. Dia ahli syurga. Okay. Tu orang yang zuhud juga. Orang yang zuhud. Dia tak ada cinta kepada harta tersebut. Sebab Abdul Rahman bin Auf, bila dia pindah daripada Mekah tu, dia ikut hijrah Nabi SAW, semua harta kekayaan dia tinggalkan. Sebab apa dia kata, tak nak, aku nak Nabi SAW. Okay. Aku ikut Nabi. Dan bila ikut Nabi waktu hijrah Nabi tu, Para sahabat, dia tak tahu kat mana diorang akan tinggal, bila diorang akan makan, bila diorang akan tidur. Mereka tak tahu. Mereka ikut. Kita tahu sebab kita baca sejarah. Kita baca sejarah. Tapi waktu tu, bila mereka keluar, tinggalkan Mekah, kan, ikut Nabi SAW, mereka tak akan tahu apa nasib mereka dekat Madinah nanti. Tak ada insurance, tak ada assurance, apa-apa pun. Tapi sebab apa? Iman mereka kepada Allah dan Rasulnya SAW. Nabi SAW tinggalkan. Tinggalkan semua. Zuhud. Zuhud tinggalkan sampai dekat Madinah kan dia kata tak payah nak kasi aku apa-apa ni semua aku usaha sendiri tunjuk aku mana pasar tunjuk mana pasar jadi dia pergi pasar dia berniaga dia start balik peniagaan dia tu orang yang zuhud dia tak cinta kepada harta jadi tu nama masuk zuhud okey orang yang ikhlas ikhlas ha. apa maksud ikhlas ikhlas ni orang yang tidak ada orang kata tu sandaran apa-apa kecuali Allah Subhanahu wa taala Okay, buat satu perkara ni sebab memang untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Macam mana nak tahu orang tu ikhlas? Jadilah macam surah al-ikhlas. Kenapa? Sebab dalam surah al-ikhlas tak ada perkataan ikhlas pun. Betul tak? Surah al-ikhlas. Baca surah al-ikhlas. Qul <Sesside> huwallahu Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuan ahad. Ada ikhlas tak ada ikhlas. Tapi surah tu namakan surah ikhlas. Ha, jadi ikhlas macam surah ikhlas. Tak nampak. Tak nampak. Ha, tu ikhlas. Lillahi ta'ala. Semua lillahi ta'ala. Okay. Tapi nak kena pandai bezakan juga. Kadang-kadang orang ni orang ni macam tak tahu lah. Eh ada masa bila kita beramal, bukan kita, bila kita tunjukkan kepada orang amalan kita, bukan sebab kita nak tunjukkan amalan kita, tak. Tapi memberi motivasi kepada orang lain untuk beramal bersama. Okay. Dan dia berbeza mungkin pada zaman dulu. Zaman dulu kita kata kita tak ada social media sebagai contoh. Eh. Jadi macam mana kita nak galakkan anak-anak muda tu untuk datang masjid, untuk kuliah, untuk dengar ceramah ke, untuk solat ke dan sebagainya, untuk mendidik mereka. Jadi dengan itu maka kita berada di tempat-tempat mereka ini, social media yang mereka ada, untuk kita memberitahu kepada mereka tentang kepentingan dan juga kebaikan apabila dia melakukan perkara tersebut. Jadi kita tunjukkan kita datang masjid. Kita tunjukkan yang kita belajar agama. Kita tunjukkan yang kita ni ada ada perkara yang nak ajak mereka dan sebagainya. Ha, bukan bermaksud kita ni nak nak tonjol action-action ni lah. Tak. Tapi lebih kepada nak menggalakkan mereka datang. Ha, jadi jangan kita selalu salah tafsirkan orang. Bila kita tengok, oh ni nak tunjuk-tunjuk je. Ha, ni nak tunjuk-tunjuk je. Ni buat baik, jumpa orang-orang miskin dan sebagainya tunjuk. Lepas tu ambil gambar post kat Facebook. Nah, ha, ni nak tunjuk baik tak? Nak galakkan orang untuk untuk buat sama juga. Untuk bantu dan sebagainya. Okay. jadi itu penting untuk kita faham. Jadi ikhlas ni macam mana? Ikhlas ni hanya Allah sahaja yang tahu orang tu ikhlas ke tidak. Jadi tak perlu kita buat tugas Allah dengan kita menilai orang tu ikhlas ke tidak. Eh? Muraqabah. Muraqabah ni maknanya apa? Muraqabah ni senantiasa merasakan diawasi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha, dia ada senantiasa merasakan diawasi. Kalau kita dulu dekat madrasah, ada istilahnya nama muraqib. Muraqib. Muraqib ni apa? Muraqib ni kira form apa? apa? Student prefect. Student prefect. Eh, prefect kan? Dalam kelas. Ha, student prefect. Bahasa English saya rasa prefect lah. Eh. Prefect. Kalau bahasa Arab kita nama muraqib. Muraqib. Muraqib kenapa? kerana dia akan mengawasi orang-orang dekat dalam kelas dan dia jadi dia jadi apa orang tengah antara dia dengan guru darjah dengan guru kelas. jadi dia akan inform lah apa jadi berlaku dan sebagainya dia akan jadi in charge. dia akan jadi in charge. Itu namanya muraqib. Muraqib. Jadi kalau muraqabah kita rasakan kita ni diawasi oleh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita merasakan kita diawasi oleh Allah senantiasa, kita akan jauhkan diri daripada melakukan maksiat. Walaupun kita bersendirian, kita di tempat yang gelap, bersendirian, tak ada orang dan sebagainya, kita tetap merasakan Allah mengawasi kita. Itu namanya muraqabah, sifat muraqabah. Okay. Jadi itu semua amalan-amalan hati. Zuhud, ikhlas, muraqabah. Ini semua adalah amalan-amalan hati. Dan itu apabila kita ada, kita lakukan, itu dinamakan kita ada ihsan dalam amalan kita. Solat, puasa, zakat, haji ni semua adalah amalan fizikal yang kita nampak. Kita nampak. Kita buat, orang tengok dan sebagainya. Tapi keikhlasan seseorang kita tak tahu. Dia mungkin boleh solat lama pun kat sini. Tapi dia ikhlas tak ikhlas tak tahu. Kadang-kadang contoh eh. Ada apa contoh dalam majlis kapal ramai-ramai semua datang kali ustaz datang eh ustaz datang kat depan dia datang sini semua tengah tunggu dia punya kuliah Eh ustaz semayang lama dia sujud lama sangat lama sangat sekali bila dia bangun dia nak start kuliah sekali dapat tahu orang-orang jemaah dia semua buta buta tak tahu sebenarnya dia dah datang ke tak datang ha jadi dia ingat dia action lah nak solat lama tu nampak macam bagus kan sekali dapat tahu semua jemaah buta ha jadi ikhlas kita tak tahu apa orang buat ke orang tak buat ke terserah pada dia. Kita buat kerana Allah Subhanahu wa taala. Orang tengok orang tak tengok tu bukan urusan urusan kita. Okey. Jadi hadis ini dikatakan adalah asal usul untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dan mencapai makrifat dan cinta Allah. Jadi kita nak menuju pada Allah memang amalan kena buat tapi perkara-perkara ihsan ni pun mesti ada dalam diri kita. Barulah kita dapat title sebagai wali Allah. Bila sampai kepada title wali Allah, barulah kita tergolong di antara orang-orang salik. Orang salik ni orang yang menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Okey, istilah hadis ini perkataan ada memusuhi, yakni menyakiti, membenci, memarahi dengan perkataan dan perbuatan. Jadi ada ni memusuhi dia menyakitkan orang, membenci orang ataupun memarahi orang secara perkataan, kata-kata dia tu menyakitkan orang ataupun dengan perbuatan, dengan tingkah laku dia, dengan dia punya apa dirinya, fizikalnya tu kan, dia pukul orang dan sebagainya. Itu semua dinamakan sebagai orang-orang yang memusuhi manada. ada. Okay? Jadi kadang-kadang kita ni, uh, kita nampak wali Allah eh. Contohnya kita nampak wali Allah, kemudian kita tak suka dengan dia dan kita lafazkan aku tak suka dengan kamu. Itu dah melanggar peraturan kat sini. Itu dah melanggar uh, apa uh, perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana dia memusuhi si sang wali tersebut ataupun dia membenci dengan dia lafazkan saya benci engkau. Uh, saya benci engkau. Uh, tak suka ataupun dia marah, tengking dan sebagainya. Itu semua adalah orang-orang yang melanggar perintah Allah Subhanahu Taala dengan perlu untuk kita menyayangi sang sang wali. Ataupun secara fizikal, terpukul dia ke ataupun tak bagi ruang kepada dia untuk dia melakukan tugas dia dan sebagainya. Apa-apa sahaja, itu pun sedang memusuhi wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. Walian, wali yang wali. Okey, ni baru kita sedikit faham ya, tentang maksud wali kat sini wali yakni seseorang dia mengorbankan diri dan masanya dalam beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala dan mentaatinya tanpa diselang selikan oleh maksiat itu secara uh, apa general maksud wali itu adalah orang-orang yang mengorbankan diri dan masa dalam ketaatan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala dan mentaatinya tanpa diselang-seli oleh maksiat. Maknanya hidupnya itu 100% lillahi taala. Tidak ada diselang-selikan dengan dengan maksiat. Macam mana orang nak kenal dia mengorbankan diri dan masanya? Yaitu dia habiskan masa dengan ibadat contohnya. Dia habiskan masa dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengorbankan diri ni maksudnya apa? Maknanya dia ni hidup dalam keadaan uh, memaksa dirinya untuk mencari keredaan Allah SWT. Bukan dia melakukan satu perkara tu untuk memuaskan hawa nafsu dia. Ha, contoh eh, contoh. Kita ada harta. Kita ada harta kan. Kumpul duit banyak-banyak dapat harta ni apa kita buat? Kita pun buat. Ha, kalau misalnya kita ada harta ni, kita kata korbankan untuk jalan Allah. Maksudnya apa? Maksudnya apa? Adakah semua harta kita ni kita bagi pada masjid? Kita bagi kepada badan-badan Islam? Ataupun kita buat lillahi ta'ala saja kita bagi orang fakir miskin makan? Tak, tak semestinya. Apa-apa sahaja perkara yang menjalankan tanggungjawab kita, maka itu adalah jalan menuju Allah SWT. Boleh faham? Contoh sang suami suami bekerja okay, dapat duit dia bagi nafkah kepada isterinya dia bagi nafkah kepada anak-anaknya dia mungkin bagi bantuan ataupun nafkah kepada ibu bapanya dan sebagainya itu menjalankan tanggungjawab bila menjalankan tanggungjawab maknanya dia mengorbankan diri dia kerja keras dekat luar dapat hasilnya kita bagi kepada orang-orang yang memerlukan di kalangan ahli keluarganya dahulu maka itu menjalankan tanggungjawab dia mengorbankan dirinya dan masanya untuk Allah. Okey. Sama juga kalau dia tambah, contoh dia dah bagi kepada ahli keluarga dah bagi, kemudian dia nak bagi juga kepada yang lain, contoh bagi kepada rumah Allah ke, dia bagi kepada orang fakir miskin di luar sana ataupun apa-apa saja yang boleh mendatangkan manfaat bagi masyarakat yang hidup. Sebab kalau kita kata mengorbankan diri atau mengorbankan harta untuk Allah, Allah tak perlukan harta kita. Betul tak? tak perlu kita ambil harta kita ni kita bagi kepada macam mana nak bagi pada Allah direct ya Allah nah ni harta aku ambil lah campak kat laut ke apa tak ada tak akan apa-apa manfaat Allah tak perlukan harta kita sebab Allah dah maha kaya dan harta yang kita dapat tu pun adalah milik Allah juga jadi kita kasih Allah Allah nak tak akan dapat manfaat apa-apa tapi kita manfaatkan orang-orang di sekeliling kita itulah maksudnya mengorbankan diri jalan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ha. Kalau kata nak ikut kepada apa diri kita, kita cuma perlukan apanya. punya setiap pagi kita makan sarapan satu, tengah hari makan tengah hari, kemudian malam kita makan dah cukup kenyang. Tak payah nak kerja keras kan? Tak payah kerja keras. Tapi kita kerja keras untuk apa? Untuk orang-orang di sekeliling kita manfaatnya. Okey, itu mengorbankan diri dan masanya. Dalam beribadat, ada orang banyak uh, yang kita faham maksud ibadat dekat sini adalah kita sembahyang ataupun kita baca Quran ataupun kita apa qiyamul kan kita zikir kepada Allah SWT itu semua adalah ibadat eh ibadat dan saya tak pernah merendahkan ibadat itu tapi saya selalu tekankan kepada orang yang saya kongsikan ataupun apa para uh, murid ataupun mungkin jemaah yang saya ajar saya akan bagi tahu bahawasanya ibadat ni sebenarnya satu perkara bentuk yang luas. Okey. Bila kita mendirikan rumah tangga itu juga ibadat, betul tak? Sebab tu ada dia punya akad nikah, dia ada kita punya istighfar dulu sebelum kita mulakan. Sebab tu ibadat kita kepada Allah Subhanahu taala dengan kita menghubungkan eh, lelaki dan wanita. Jadi apa sahaja perkara selepas itu dikira sebagai ibadat juga. Dikira sebagai ibadat. Jadi daripada rumah tangga itu suami isteri dah berkahwin kemudian dikurniakan zuriat dan sebagainya itu juga adalah amanah dan itu juga boleh dijadikan sebagai sumber ibadat kita jadi kalau misal kata contoh kita ni dah bangun malam kita ni dah tak ada kekuatan untuk kita nak nak pergi apa nak pergi apa orang kata kiamulail ke baca Quran ke mengaji sebagainya tapi sebab kita bangun malam tu nak menguruskan anak anak menangis anak melalak nak susu nak apa tukar pampers mandikan apa dan sebagainya kemudian mungkin kalau misal kata ibu bapa kita sakit tolong urut ke tolong apa dan sebagainya isteri kita sakit suami kita sakit dan sebagainya kita buat urusan-urusan itu pada waktu malam itu pun dikira sebagai ibadat itu juga adalah qiyamul lil Jangan merendahkan amalan tu. Ada orang kadang-kadang dia merendahkan amalan uh, apa orang kata tu uh, memberi manfaat kepada keluarga sebab dia nak dapatkan manfaat peribadi. Contoh eh, contoh. Sekarang Ramadan dah lepas lah eh. Waktu tu kalau kita terawih dan sebagainya. Kalau kita pergi terawih masjid, contoh eh. Terawih masjid, tapi kat rumah tu jadi huru hara. Tazen eh. Macam saya anak semua kecil-kecil lagi. Dari kecil, kecil, Saya kalau tinggalkan anak-anak saya dengan isteri saya, balik memang betul dia tazen. Ha. Jadi saya kena bantu dia. Untuk dia ke Jadi kadang-kadang ada masa pergi masjid, tapi ada masa kat rumah juga untuk bantu semayang sama-sama dengan keluarga, dengan anak-anak dan sebagainya. Tolong jaga dan sebagainya. Itu pun adalah ibadat. Jangan sampai kita terlalu istilahnya bahasanya selfish eh. Selfish eh. Yang mana macam pandai-pandai awak lah. Saya nak semayang kat masjid. Saya nak dapat pahala. Ha. Itu tak. Itu orang kata tu, dia ibadat memang ibadat lah. Tapi dia nak kena faham prioriti. Ha. Ataupun misalnya kata dia dah datang masjid. Dia datang masjid lah. Tapi dia selfish. Selfish macam mana? Dia park kereta sembarang. Dia park kereta sembarang, orang nak jalan pun susah. Kemudian yang nak datang masjid ni bukan orang yang kuat jalan macam dia je. Ada yang wheelchair, ada yang bertongkat dan sebagainya. Keretanya blok, dia tak boleh jalan. Ini ha. namanya orang yang ibadat dalam masjid tapi dia laku maksiat luar masjid. Nauzubillah. Jadi kita kena faham konsepnya. Apa-apa saja kita nak lakukan, kita kena faham secara syumul, holistik. Bukan sahaja satu je, ni semayang je. Kita fikir tak. Tapi apa saja yang rentetan daripada ibadah tersebut perlu dalam keadaan baik juga. Keluarga tinggalkan baik. kan Dalam apa kereta kita pun kita tinggalkan baik tak bikin bersirah, tak bikin kotor dan sebagainya. Kemudian dalam masjid pun kita jamaah kan, sejamaah hidup secara jemaah ni rapat-rapatkan soft dan sebagainya. Jangan kita action sombong sorang je lah. Ha. Lagi sekarang ni kalau semayang dekat dalam masjid pun kena pakai sejadah betul tak? Sejadah. Saya pesan juga dengan jemaah lah kadang-kadang. Nak semayang pakai sejadah ni kan, pastikan sejadah tu sejadah yang kecil yang tutup bahagian kepala kita dengan tapak tangan kita cukup memadai. Tak payah pakai sejadah yang besar-besar. Sebab bila pakai sejadah besar-besar, bila suruh rapatkan saf semua tak nak semua tak nak gerak. Sebab apa tak nak gerak? Sebab dia bawa kipas. Ha. Lain kali datang masjid bawa kipas sendiri lah. Kalau nak kipas sangat. Kalau takut panas sangat, semua yang kat rumah. Tutup pintu, buka aircon, buka kipas, ha, lantak lah. Nak buat macam mana. Kan? Tapi kalau nak semayang kat masjid, jamaah, fikir fikiran tu biar jemaah. Jangan fikir nafsi-nafsi lah gitu. Suka hati aku lah aku nak letak bank, letak sejadah, bawa kipas betul kan. Baru tak nak gerak. Orang dah kat belakang macam mana pun dia diam dia. Dia diam. Dia. Ha. Ini selfish nama dia. Apa <laughs> selfish kalau bahasa Melayu apa nak cakap? Ha. saya apa nama dia? Ha. tak tahulah eh. Saya pun tak tahu. <laughs> ah ha, selfish jelah eh bukan jual ikan tapi selfish ah ha, okey jadi fikir secara jemaah kalau misalnya kata dia bentang sejadah besar kan kadang-kadang orang tak nak rapatkan saf tak rapatkan soft. sebab dia nak dengan sejadah dia je dia tak nak rapat dengan orang sebelah ha, jadi kalau kau nak kau rapat tapi dia pula tak kasi orang pijak sejadah dia ha, problem tak sekarang ni dah boleh rapat-rapat uh, Kita bersyukur lah eh. Dulu tak boleh renggang-renggang kan Renggang-renggang ha, Memang dulu, dulu syok lah kan Duduk sendiri-sendiri apa sebagainya Itu pun pilih kipas jugalah ha, Pilih kipas juga. Tapi sekarang dah boleh rapat-rapat Rapat-rapat kan Sebab kita jemaah Masjid ni Masjid ni hidup secara berjemaah Jadi cara solat pun jemaah Apa-apa saja kita lakukan secara berjemaah Okay Baik Okay Jadi tu wali Tanpa diselang-selikan oleh maksiat ataupun Allah Subhanahu Wa Ta'ala memeliharanya dan mengawasinya sebagai balasan terhadap tindakannya memelihara batasan-batasan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan menjaga segala perintah dan larangannya. Ha. Jadi maknanya dia ni mungkin dia pun tak tahu yang dia ni wali Allah tapi sebab segala pergerakannya dibantu oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala tanpa dia sedari. Contoh yang paling mungkin saya boleh ingat sekarang ni contohnya Ashabul Kahfi Ashabul Kahfi. Kita hari Jumaat disunatkan baca surah Al-Kahfi betul tak? Lah? Akan kita belajar cerita Al-Kahfi Ashabul Kahfi iaitu pemuda-pemuda uh, di dalam gua. Okey. Mereka ni semua kita boleh kenali mereka sebagai wali Allah. Wali Allah. Tapi bila fikir balik apa amalan diorang ni? Diorang ada semayang lama ke, ada zikir ke, baca Quran banyak ke, tak ada. Tak dengar. Apa yang kita dengar? Cerita dia dia tidur. 300 tahun. 300 tahun tidur je kerja. Kita ni cuba tidur 24 jam. Straight tidur. Bangun. Badan sakit tak? Badan sakit. Sengal-sengal. mungkin sakit. Badan, apa Susah. Ha? susah. Tak boleh. Kita ni manusia kalau betul-betul tak boleh tidur 24 jam. Tidur 6 jam, 8 jam cukup. Ha, kalau rasa memang betul malas nak bangun pun 12 jam lah. Lepas tu kalau lebih daripada tu Eh, lebih daripada tu badan dia akan sakit. Tapi Ashabul Kahfi ni tidur 300 tahun. Tapi apa amalan dia? Amalan dia dia beriman pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam dirinya kemudian dia larikan diri daripada daripada raja yang zalim. raja kata tak boleh jadi orang Islam, nak kena beriman dengan mereka lah. Eh, tak boleh jadi apa tak boleh jadi satu agama yang menyembah selain daripada dia. Jadi kata tak nak ikut raja ni lah kita pergi tempat lain. So dia pun keluar. Dia keluar negeri, dia keluar negeri dia duduk dalam gua, dia duduk sekejap macam okey lah dah penat jalan kan. Okey kita rest besok kita continue lah. Jadi dia orang tidur. Sebab apa nak pelihara iman saja dalam diri, Allah pelihara mereka 300 tahun. Dan raja tu pun dah tak ada dah. Dah satu komuniti yang baru dah yang dah dibangunkan. Okey. Dah dibangunkan. Jadi Allah pelihara. Disebabkan Allah pelihara mereka ni apa tergolong antara wali-wali Allah Subhanahuwataala. Tapi kalau dari sudut amalan kita tak nampak apa amalan yang dia lakukan. Okay, cuma ada iman dalam dalam hati. Di dalam kamus as-sahah, wali berlawanan dengan musuh. Wali lawannya musuh. Okay? Wilayah kewalian pula lawan permusuhan. Kewalian lawan permusuhan. Asal wilayah adalah cinta dan kehampiran mahabbah wa taqarrub. Wali ni pun adalah salah satu daripada nama maksud cinta. Al-wala'. Al-wala'. Okey, tu maksudnya cinta, sayang, eh, sayang. Tu namanya wala'. Manakala asal permusuhan ialah kebencian dan kejauhan. Jadi, permusuhan asalnya adalah kebencian. Kita benci orang baru kita bermusuh dengan orang. Ya, eh, kita jauh dengan orang yang eh, kita benci seseorang baru kita berjauhan dengan seseorang. Jadi lawan kepada permusuhan itu adalah wilayah ataupun wali. Wali. Jadi maknanya wali itu adalah cinta Allah Subhanahu wa taala. Lawannya adalah permusuhan seseorang tu kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ibnu Hajar berkata dalam Fatul Bari yang dimaksudkan dengan wali Allah adalah orang yang alim mengenai Allah Subhanahu wa taala, menjaga ketaatan terhadapnya dan mengikhlaskan ibadah hanya untuknya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ala inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila likalimatillah zalika huwal fawzul -azim. Ingatlah, sesungguhnya wali-wali Allah itu tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Iaitu orang-orang yang beriman dan mereka selalu bertakwa. Bagi mereka, berita gembira di dalam kehidupan di dunia dan dalam kehidupan di akhirat. Tidak ada pengubahan bagi kalimat-kalimat janji-janji Allah. Ya demikian itu adalah kemenangan yang besar. Surah Yunus ayat ke-62 sehingga ayat ke-64. Okay. Jadi dalam ayat ini, dalam syarah Ibn Hajar dalam kitab Fathul Bari, dia mengatakan wali-wali Allah itu adalah orang-orang yang alim. Alim apa? Alim mengenai Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan saja alim mengenai ilmu Allah, tapi alim tentang Allah subhanahu wa ta'ala. Okay dan dia menjaga ketaatan kata terhadap Allah dan mengikhlaskan ibadat hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah kata dalam surah Yunus ini, wali-wali Allah ini dia tidak ada takut dan rasa sedih dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak akan rasa risau. <kalkan> La khaufun 'alaihim wa yahzanun kerana mereka ni semua wali-wali Allah, mereka ni beriman, amanu. Beriman <kalkan> wa kanu yattaqun dan mereka ini bertakwa. Cuma kalau lihat perkataan yattaqun ya, ni dia fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' maknanya dia present tense. Present tense bermakna dia senantiasa meningkatkan takwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi masih ada peluang lagi lah nak jadi wali Allah ni. Bukan kata tak ada peluang, ada peluang. Don't worry. Ala khaufun 'alaihim wa yahzanun. Ustaz, saya ni dah buat banyak maksiat ke dan sebagainya, masih ada peluang nak jadi wali Allah Subhanahu Wa Ta'ala antara sahabat Nabi yang masyur Sayyidina Umar bin Khattab. Kenal tak dia siapa? Sayyidina Umar. Sebelum dia masuk Islam tu dia jadi siapa? Dia musuh Islam. Dia musuh Islam. Dia nak bunuh Nabi SAW kan? Dia ni menyembah. Uh, dia menyembah pepohon kurma. Ha, pohon kurma. Dan mereka ada satu kisah tu di mana dia sebelum dia masuk Islam tu eh waktu dia jadi khalifah ada satu kali tu dia macam sedang meng mengimbas kembali eh, kenangan lama dia macam tersenyum dia tersenyum jadi sahabat tanya kata kenapa kamu tersenyum dia kata aku teringat dulu-dulu dulu-dulu eh, aku ni sembah pohon kurma tu pohon kurma tu dia yang susun lah dia susun jaga baik-baik cantik dan sebagainya kemudian dia sembah dia sembah kemudian bila dia sembah dia lapar dia ambil dia makan jadi dia macam tersenyum sendirilah. Nah, dia tersenyum sendiri. Cakap aku ni sembah benda yang aku makan. Ha, nah, macam gitu. Okey. Jadi Sayyidina Umar ni dia ni kalau istilahnya waktu tu dia dah syirik lah. kepada Allah. Dia syirik yang disembah pohon kurma. Lepas tu dia makan lagi pohon kurma tersebut. Lepas tu dia musuh Nabi SAW. Dia nak bunuh Nabi SAW. Tapi bila dia dah masuk Islam, dia beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi, dia menjadi khalifah. Dan dia dijamin syurga. Dan dia adalah wali-wali Allah wali wali Allah. Jadi, ustaz saya umur dah berapa? Don't worry, masih ada time lagi nak jadi wali Allah. Masih ada peluang lagi, Okay. Okay. Faqad an tuhu bil harbi. Sesungguhnya aku mengisytiharkan perang atas mereka. Maknanya, barang siapa menyakiti seorang mukmin, sesungguhnya ia telah menyakiti Allah Subhanahuwataala. Justru itu Allah SWT memeranginya. Dan Allah SWT jika memerangi seorang hamba, maka Allah subhanahu taala memusnahkannya. Jadi bermakna kita ini dilarang paling ringan eh paling basic dilarang untuk kita ni memusuhi orang yang beriman. Memusuhi orang yang beriman itu dilarang, tak boleh. Sebab orang yang beriman ni adalah wali-wali Allah subhanahu wa taala. Bila kita perang dengan orang-orang yang beriman bermakna kita perang dengan Allah subhanahu wa taala dan bila kita perang dengan Allah confirm tak menang. Confirm tak menang, betul tak? Saya ada ingat satu apa? satu kuliah yang saya duduk dengan Habib Umar eh, Habib Umar Al Hafiz. Uh, dia katakan standard dia kata, standard. Standard orang yang beriman adalah bersaudara. Adalah bersaudara. Itu standard maknanya kita ni dalam kehidupan kita kita mesti ada standard. Betul ada standard. Contohnya dia kalau dia kalau policeman, dia kalau polis, standard polis ni adalah dia tak ambil rasuah lah. Takkanlah polis ambil rasuah kan. Kalau itu dia dah bawah standard dia. Dia bawah standard dia. Standard seorang doktor, seorang doktor adalah dia jaga kesihatan itu standard dah. Kalau dia tak jaga kesihatan macam mana nak jadi doktor. Lepas tu nak bilang orang jangan makan betul-betul tapi dia sibuk dengan minyaknya, dengan kolesterol dan sebagainya. Tak boleh. Standard. Okay. Standard seorang siapa lagi? Contohnya. Standard petugas masjid. Ha, contohnya. Standard petugas masjid, dia semayang lah. Takkan tu semayang. Kan macam tu standard ya. Eh? Jadi kata standard orang yang beriman adalah bersaudara. Innamal mu'minuna ikhwah Fa aslihu baina akhawaikum Kata Allah SWT Sesungguhnya orang yang beriman itu adalah bersaudara Jadi standard orang yang beriman adalah bersaudara Kalau misal kata ada orang yang memusuhi saudaranya yang beriman Problem dia adalah dia Bukan orang tu Dia dia Faham tak? Bukan orang tu, orang tu orang tu lah Dia, kalau kita ada sifat bencilah dengan fulan, bencilah dengan fulana, tapi dia ni orang Islam juga, orang beriman juga, semayang sama-sama dalam masjid sama-sama sebagainya. Problem dia adalah kamu, bukan dia. Sebab kamu sendiri dah bawa standard kamu. Innamal mu'minuna ikhwah. Fa aslihu baina akhwai maka islahkanlah maknanya perbaikilah keadaan kamu sebelum perbaiki keadaan dia. Bila dah perbaiki keadaan kamu, barulah bawa dia bersama-sama kerana tu adalah saudara kita. Jadi tidak boleh ada sifat benci kepada orang yang beriman. Jadi bila kita beriman, Allah pelihara. Bila kita memusuhi orang yang beriman, Allah memusuhi kita. Ha, itu nak tunjukkan betapa tinggi darjat orang-orang yang beriman di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. An-nawafil. An-nawafil dikenali sebagai amalan-amalan sunnah iaitu amal ibadah selain yang fardu. Al nawafil adalah bentuk jamak daripada kalimah nafilah dan nafal Yang artinya adalah ghanimah, pemberian dan tambahan okay. Nawafil maknanya amalan-amalan sunnah Contohnya kita ada solat fardu Kita ada solat nawafil, solat sunnah okay. Solat fardu yang lima waktu Zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh okay. Nawafil ni adalah solat qabliya ba'diyah kita Dinamakan solat rawatib uh, tahiyatul masjid kita uh, Kita punya yang mulel Solat malam kita, tahajud kita, witir kita Aa, kemudian kita punya apa lagi kalau waktu bulan Ramadan tarawih kita dan sebagainya itu semua adalah solat-solat nafilah solat-solat nafilah solat-solat sunat okay? yang wajib untuk kita adalah puasa bulan Ramadan kemudian ada puasa-puasa nafilah puasa-puasa sunat seperti puasa enam puasa Isnin Kamis puasa pada hari-hari putih dan sebagainya okey jadi kalau nafilah adalah amalan-amalan sunat jadi bermakna bermakna wali-wali Allah ni cerita tentang fardu dah tak ada cerita dah sebab dah cover dah semua. Tak perlu nak cakap lagi. Tak perlu nak cakap lagi. Okey, Standard lah. Standard orang yang beriman. Solat fardu, puasa fardu semua dah tak payah nak dipertikaikan lagi. Tak payah nak cakap lagi. Tak. Semua dah tahu. Semua akan buat. Itu standard dia. Tapi kelebihan wali-wali Allah ni adalah dia pelihara yang nafilah. Yang nawafil. Yang sunnah pula. Ha, okay. Jadi kalau misalnya kata kita ni buat sunnah bagus. Buat fardu tak bagus, ha, nah, tu problem lah. Sebab apa? Tak tahu prioritize. Nah, kalau dalam kita Al-Hikam, kita Al-Hikam, uh, Imam apa? Atta'illah, Imam Atta'illah Sekandari, Rahimahullah Ta'ala, yang penulis pengasas kita Al-Hikam, dia katakan, Min alamati ittiba'il hawa. Okay. Min alamati ittiba'il hawa. Di antara tanda-tanda orang yang beramal yang mengikut hawa nafsu. Dia beramal tapi dia ikut hawa nafsu. Okey. At-takatsur ala nawafilil khairat. at thuri ila nawafilil khairat. Dia ini uh, eh al-musara'atu ila ta ila nawafilil khairat. Dia ini bergegas, bersungguh-sungguh bila nak buat benda-benda yang sunnah. Wat takasuli ala qya anil qiyam bil wajibat apa anil qiyam bil wajibat tapi bila solat fardu bila amalan-amalan fardu benda-benda wajib dia malas-malas ha orang yang buat amalan ikut hawa nafsu adalah orang yang bila buat benda amalan-amalan sunnah dia bergegas-gegas berpuyuh-puyuh berpuyuh-puyuh ha bersungguh-sungguh tapi bila buat amalan wajib dia bermalas-malasan jadi janganlah kita sibuk gaduh dengan terawih ke apa Kalau orang tu dapat semain subuh tu Alhamdulillah Tapi subuh pun ungak-ungak eh Kejap bangun, kejap tak bangun Besok bangun, lusa tak bangun sebagainya kan? Lepas tu kita buat terawih wah kita marah Tak dapat slot lah, tak dapat booking lah Dulu ada booking eh, mungkin marah eh. tak dapat booking sebagainya Tapi subuh tak nampak orang ha. ke eh. Solat raya, Masya Allah. Oh, sampai kalau boleh kat tanah-tanah pun nak semayang. Eh, hari pertama raya tu, Zuhur, imam pun tak datang. Imam pun tak datang. Macam mana? Ha, eh. Jadi, kena faham prioriti. Hidup perlu tahu prioriti. Ha, jadi, orang-orang wali Allah ni, dia ni pelihara Nawafil sebab apa? Sebab fardunya dah dijaga dengan baik. Tak perlu dipersoalkan lagi. Okay? Istazani, memelihara perlindungan dan penjagaan kepadaku, iaitu memohon perlindungan dan pemeliharaan dari barang apa yang menjadi ketakutannya jadi Allah akan memelihara akan melindungi segala perkara yang boleh mendatangkan mudarat dan juga apa saja perkara yang boleh menakutkan orang tersebut, ataupun wali Allah tersebut pasti aku akan melindungi iaitu aku memeliharanya dari apa yang ditakutinya, jadi Allah pasti yakin okay, akan memelihara wali-wali Allah daripada perkara yang ditakutkan. Jadi wali-wali Allah ni dia bukan takut perkara-perkara yang kecil tak. Dia takut akan azab Allah SWT. Dia takut akan neraka Allah. Dia takut akan seksa Allah. Allah akan pelihara daripada perkara tersebut. Okay. Adakah wali-wali Allah ini akan diuji di oleh Allah dekat dunia? Yes dia akan diuji. Sama juga dengan semua manusia akan diuji oleh Allah SWT dekat dunia. Sebab dunia ni adalah tempat diuji. Okey, Hari akhirat tempat dihisap dengan ujian tersebut. Jadi wali Allah ni dia tak akan rasa takut dekat dunia. Tak. Apa perkara berlaku kat dunia ni akan dijalaninya. Wala nabluwannakum bishai'im minal khawfi wal ju'i wal naqsim minal amwali wal anfusi wal thamarat. Kata Allah. Allah akan test setiap seorang daripada kita minal khauf daripada sifat rasa takut daripada juuk sifat rasa lapar lapar ya okay? uh, wa naqsim minal amwal dan kekurangan harta wal uh, apa wasamaraz dan juga buah-buahan maknanya dia akan kekurangan rasa kekurangan dari sudut makanan dia keperluannya wa bashir sabirin dan dia akan memberikan berita gembira kepada orang-orang yang sabar jadi semua manusia akan menjalani ujian di dunia. Dan dia akan rasa takut, dia akan rasa risau, dia akan rasa cemas, dia akan rasa lapar dan sebagainya. Dan itu adalah sunnatullah kepada semua wali-wali Allah akan menjalani perkara yang sama. Nabi Ibrahim AS, bayangkan ibu-ibu sekalian tak pernah boleh terfikir oleh pemikiran manusia yang mana dia ni nak sembelih anak dia sendiri. Bayangkan keadaan dia. Dia takut ke tak takut? Dia risau ke tak risau? Dia sedih ke tak sedih? Ibu ni ibu eh ibu kalau mimpi anak accident ke apa mimpi je anak accident je dah dah terjungap-jungap nak. Kan? bangun katil terpeki ke cari mana anak sebagainya call anak kalau jauh sebagainya risau eh risau sayang kita akan merasai emosi tersebut rasa risau rasa takut sebab apa kita cinta tercinta kita Okay. Tapi apa maksud Allah akan pelihara, melindungi wali-wali Allah ni daripada apa yang dia takut Daripada takut azab api neraka Allah Sebab wali-wali Allah dia tak risau tentang ujian dekat dunia Sebab dia tahu itu memang Allah nak berikan kepada dia sebagai ujian Jadi dia perlu bersabar ataupun bersyukur dengan nikmat yang ada Tapi dia risaukan, dia takutkan tentang apa yang akan berlaku dekat hari akhirat neraka Allah, siksa Allah, azab Allah, Itunya yang Allah akan lindunginya. Kan? Eh? Ha jadi jadi bukan bermaksud oh nak jadi wali Allah lepas ni tak payah risau apa-apa. Ha, tapi lepas ni mesti kena ujinya. Kena uji kehilangan orang yang kita sayang, kehilangan harta kita, eh, kehidupan kita mungkin orang tak suka, cemuh dan sebagainya kan. Kita ni kalau beriman dengan Allah, beriman dengan Allah, kan? Berkemungkinan besar berkemungkinan besar lebih ramai orang suka pada kita ataupun lebih ramai orang benci kita. Kalau kita beriman kepada Allah, kita akan melalui fasa tersebut. Akan ada orang yang tak suka dengan apa yang kita lakukan. Walaupun kita buat tu betul. Walaupun kita buat tu betul, dan orang tak akan suka kita. Itu adalah lumrah kehidupan manusia. Jadi, kalau kita beramal disebabkan nak orang suka kita, bermakna niat kita tu dah salah niat salah. Bila niat salah, ya, amalan tak diterima, macam mana nak jadi wali Allah? Jadi kena betulkan niat. Kenapa kita buat amalan ini? Kenapa kita nak datang masjid? Kenapa kita nak semayang? Kenapa kita nak puasa? Kenapa, kenapa, kenapa? Kena tanya diri kita sendiri sebelum kita apa bagi tahu kepada orang dan sebagainya. Okay? Wallahu ta'ala alam bisawab. Saya berhenti di sini dahulu boleh? Okay, saya harap dalam perkongsian yang ringkas ini Ada manfaat kepada kita semua uh, Yang baik itu datang daripada Allah Taala, Yang kurang dan yang lemah itu datang daripada kelemahan diri saya yang daif ini uh, InsyaAllah kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan Dalam kuliah uh, duha kita Dengan itu kita tutup dengan tasbih kafarah dan juga suratul asr Subhanakallahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سكيان تمكسي وجبكن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته